salam sejahtera. Hari ini mau tunjuk korang satu benda. Order dari Shopee sudah sampai. Nih, Shopee Action Cam berapa? 1080 pixel. Pixel, okay. Nah, sorry. Ni dia. 2 inci screen. Apalah dalam kotak ni? Notifikasi. Sorry. 1080 pixel, waterproof, video, bla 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 bla, super wide angle lens 140 degree. Okay. Waterproof, bateri 900 mAh. Maksudnya 1 jam 1.5 jam. Pakai micro USB, dimension ya. Aku kurang faham pasal dimension. Okay. Baik. Harga nanti aku share di bawah. Aku akan bagi tahu lah berapa harganya. Okay. Dalam kotak GoPro ni. Oh, sebelum tu aku mau kongsi sikit kenapa aku beli GoPro. Okay, untuk channel Hyundai Man ni aku mix pasal mix dia punya apa ni, kandungan dalam channel aku ni. Ada music, tutorial, and apa macam-macam. So untuk kali ni aku beli GoPro supaya kalau ada video yang memerlukan review pasal kereta mungkin, tapi tak banyak lah. Okay lah. Okay, ni GoPro dia. Oh, cantik lah. Dengan harga berapa ringgit, tapi cantik. Seriously. Ni untuk micro charger lah, micro. Aduh, inilah dia newbie. Push start button. Button on off. Yang ni klik mungkin. Dapat nanti aku share. Yang ni satu GoPro. Dalam kotak ni lagi ada apa benda ni? Mungkin pemegang ni, folder. Abaikan dulu. Dalam kotak ni ada bandage. Yang ni bandage untuk pegang mic GoPro ni. Okay. Nice. Manual book. Ni paling penting, manual book. Spot can, waterproof, full HD 1080 pixel. User manual version 3. Okay. Dalam ni lagi ada apa ni? Screw. Oh, ya, ni apa ni? Untuk pegang ni kayu-kayu dia tu apa? Stiker apa? Stiker pula, aduh. Oh, yang ni charger. Bukan charger. Ni kabel charger. Mungkin transfer data boleh ni. Okay. Seterusnya dalam ni ada apa? Ni mungkin letak di ni gam. Gam guys. Tapi entahlah tahankan tak ni, tak tahulah. Okay. And the second last ada tools, screw. Entah macam mana mau pakai ni. Nanti tahulah mungkin. Dan yang last sekali ada adjustable ni. Untuk mungkin untuk tundukkan kamera ke apakah. Okay.
Oke, dalam nih. Oke, habis. Oke, not bad. Oke, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kepada yang telah menonton. Jangan lupa share, like, and subscribe. Thank you. Assalamualaikum.